dengan laporan ini. Yang di-Pertua Dewan Rakyat menafikan dakwaan bahawa beliau bersikap pilih bulu ketika mengendalikan persidangan. Meski berdepan tomahan segelintir pihak, Dato' Azhar Azizan Harun berkata beliau akan terus melaksanakan tanggungjawabnya sebagai speaker dengan adil tanpa menyebelahi mana-mana pihak. Penjelasan itu bagi mengulas kritikan pembangkang bahawa beliau bersikap berat sebelah kerana memihak kepada Perikatan Nasional PN ketika mengendalikan persidangan pada 6 Ogos lalu. Ia disebabkan Dato' Azhar mencelah ketika Ahli Parlimen Bagan Lim Guan Eng sedang mengajukan soalan kepada Menteri Kewangan. Tindakan Dato' Azhar ketika itu disifatkan pembangkang sebagai menjawab bagi pihak Menteri Kewangan. I can't. And I shouldn't. I mean, it's like a judge. When they make a judgment, they make a judgment and that's it. Beliau menegaskan demikian dalam sidang media di Parlimen.